Murtada Dakwah Center Madad mewujudkan gelanggang paintball di tapak pembinaan Pusat Komuniti 24 Jam Madad bagi menarik anak-anak muda untuk mencintai masjid. Pengarah urusannya Yaakob Yusra berkata pihaknya mempunyai cara dakwah tersendiri untuk mendekati remaja dan belia dengan mendalami minat serta keinginan mereka selagi tidak melanggar syariah. Tambah Yaakob, kewujudan gelanggang paintball ini antara salah satu aktiviti yang telah dirancang dalam pembinaan Masjid 24 Jam yang dijangka siap Ramadan tahun depan. Madad katanya turut merancang untuk membina gelanggang futsal dan badminton dalam masa terdekat bagi menarik lebih ramai golongan muda bersukan dan beriadah tanpa mengabaikan tuntutan agama seperti solat dan membaca Al-Quran. Daripada anjakkan dorongan anak-anak muda di bersama, maka sebab itu kita tubuhkan paintball dan insyaAllah lepas ini futsal, kemudian memanah dan berkuda yang kita akan buat selaras untuk kita jadikan centralized. Ada orang yang minat yang mana-mana boleh datang. Kita bimbang sebab sekarang ni ada lebih daripada 4 juta anak muda yang addicted, sangat-sangat ketagih bermain mobile game, PUBG lah, Free Fire sebagainya. Jadi kita tak marah, tak boleh. Terdahulu, Yaakob Yusra ditemui pada majlis penyampaian hadiah pertandingan paintball Piala Pengarah Angkatan Pertahanan Awam APM Kedah di tapak pembinaan Masjid Madad. Turut serta Ketua Pesuruhjaya KPJ APM Malaysia Aminur Rahim Muhammad. Pertandingan itu disertai 16 pasukan di mana tempat pertama dimenangi pasukan Madad selepas berjaya menewaskan pasukan Mahad Integrasi Madad.